Polis hari ini meneruskan usaha mengesan petunjuk baru dengan mengambil bukti dan sampel DNA dari rumah mangsa Allahyarham Zain Ryan Abdul Matin yang mati dibunuh. Tiga anggota polis dari unit forensik kelihatan memasuki kawasan kediaman apartmen idaman Damansara Damai kira-kira jam 4.15 petang. Turut kelihatan ialah ibu bapa kanak-kanak autism itu, Isman Nira Abdul Manaf dan Zaim Ikhwan. Selepas hampir 45 minit, proses pengambilan sampel DNA dan bukti dipercayai selesai selepas anggota unit forensik dilihat meninggalkan lokasi. Bagaimanapun, tiada sebarang kenyataan diberikan oleh pihak berkuasa atau keluarga mangsa. Sebelum itu, dua anjing pengesan K9 dari Bukit Aman dan ibu pejabat polis daerah IPD KLIA digerakkan ke sebuah stor milik salah seorang penduduk yang terletak 50 meter dari kediaman mangsa.